Assalamualaikum guys, selamat datang ke channel aku, Kazus ni. So, seperti yang korang tahu, Instagram telah mengeluarkan feature baru iaitu Instastory. Instastory ni macam siap-siap main TikTok. Siap semua je main TikTok dah ada main. Tahulah. Basically macam korang main TikTok, kau boleh buat video pendek, korang boleh buat video sama je kan video pendek video tu. So korang boleh pilih lagu apa korang nak, semua ada. So aku tak bocor anyok Hari ni aku nak ajar korang cara buat tutorial menggunakan Instastory. Siapa korang tak tahu nak buat Instastory, korang tengok video sampai habis, okey? Jom kita start. First korang buka IG korang. Korang tunggu macam biasa korang buka IG. Lepas tu korang tengok ni dekat tengah-tengah tu ada logo IG Ray. Korang tekan. Macam inilah dia IG Ray, sama macam TikTok. So korang tekan butang dekat belah kiri dekat atas logo kamera tu. Jadi macam ni. Kat tepi tu ada korang boleh pilih masa, berapa saat korang nak. Kau boleh pilih muzik apa yang korang suka, semua ada. Okay, korang pilih je korang nak. Aku akan pilih lagu biasa je. So sini korang boleh pilih part mana yang korang nak. Lepas tu korang tekan jam. Lepas siap tu macam tu. Dan dekat belah kiri bawah tu kita ada kelajuan. Berapa kelajuan korang nak. Tapi aku tak nak ambil kat cara tu. Kita ada efek. Korang boleh pilih efek mana yang korang suka. Nak beri muka nampak comel tu, korang guna efek lah. Kalau guna efek kan tahulah kena. Korang boleh pilih efek mana yang korang nak. Pilih sampai habis. Dan ni kita ada kecerahan. Aku dah tahu apa beza je kecerahan dia. Kita dah ada cara tu. Ni kita ada timer. Timer ni untuk macam korang nak berapa saat je video korang. Dari depan ke belakang ke, korang nak ke tengah ke start ke. Lepas tu korang set time lepas siap tu. Ikut korang lah masa berapa korang nak tu. Dari 15 saat ke 9 saat. Macam tu lah. Lepas siap tu korang rekod lah. Rekod macam biasa korang buat Insta story tu. Tengok dekat atas tu. Jadi pendek kan, tadi 15 second, sekarang dah pendek. Ya korang rekod macam biasa korang je. Korang buat TikTok tu. Korang buat apa korang. Lepas siap tu korang boleh edit. Macam dekat Insta story tu, kalau korang tak nak edit pun tak apa. Sini tempat editnya sama macam biasa je, sama macam dekat Insta tu. Korang boleh pilih stiker, korang boleh tulis nama korang. Korang boleh lokeh apa pun korang nak lokeh lah. Korang nak edit, korang teruskan sajalah. Sini dekat share. Kat bawah tu kita boleh share dekat feed ataupun tak nak share tak apa. Dan kita boleh pilih. Kita boleh tulis caption kita, tulis je apa-apa korang nak. Yang tu tulis test real. Korang tulis je apa-apa korang nak, tak hashtag pun boleh, FYP ke. Dan jangan lupa video ni masuk FB. Dan korang boleh share juga. Korang boleh tukar cover korang. Korang nak ambil di atas ataupun korang boleh pilih kat galeri korang sahaja. Padahal kita share lah. Kalau tak nak share, baik tak payah buat. Kita share. Tunggu sampai sudah. Macam korang upload video dekat Instagram. Kita tunggu sampai sudah. Tunggu. Dah siap. Lepas siap tu korang boleh pergi kat profile korang. Korang kat tengah-tengah tu ada logo reel. Di situlah video korang terletak. So korang jangan lupa cuba Instastory. Okey, selamat mencuba. Assalamualaikum.